Oke okay guys, akhir ini customer King City daripada teman lo Pahang datang untuk setup setting carburetor Uma Racing 28mm. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. Assalamualaikum. Nak raya? Dua orang sampai? Allah masya. Dengar cerita apa ni? Mulai air ni kena pakai tutup muka. Haa, denda berapa? RM1,000. Ambil RM1,000. Oh, dah teruk rantai eh? Macam tak isi minyak rantai ya? Isi. Lepas tu? Kini tu sambung spray dia tu. Yang tu tak tahan. Tak, pakai minyak hitam. Pakai minyak hitam. Benda tu tak tahan. Pakai yang spray tu. Minyak rantai spray dia kan? Ya, dia sekejap pun. Lepas tu dia hilang. Pakai minyak hitam lebih tu okey lah. Yang berubat banyak. Ya. Yang tu tahan sikit. Pun malah tu kau nak tukar sini dia malah. Oh, yelah. Sekali jalan kan? Ha. Boleh tu kan? Motor okey. Yang lain tak ada apa kan? Buat rim cantik buat kali ke? Haa. Okey lah. Nak air apa? Kau belanja? Air raya, Ada air apa bang? Mangga dengan air demikian. Nak air apa? Boleh. Sebut je tak apa. Pada nak mangga ke demikian? Mana boleh. Dia redo aja. Okey. Adik nak demikian ke mangga? Mangga. Mangga dua. Boleh. Okey. Motor ni buat saya slow, buat yang bagi enjin tu. Besok dah settle, buat cover set lah. Cover set, semua ada dah. Ada dah? Lampu semua. Oh, tunggu pasang. Siap ni, pasang. Abang tengok, dia orang pakai surat sweet arm panjang lah, kemas. Wire ni. Oh, panjang, relax belakang kan. Highway sedap lah main.
Okay, jadi guys, hari ni Moto LC ni untuk setup carburetor Umar Racing size 28mm. Okay, untuk spek blok dirahsiakan sebab privacy. Okay, carburetor lah. Kesiliti bagi tahu. Okay, blok dah buat. Jadi tinggal carburetor nak set cun-cun. Exhaust apa semua dah siap setting. Cuma carburetor last penentu kelajuan dan set sprocket nanti sekali. Kira carburetor Umar Racing ada sistem power jet lah. Jadi kita akan set minjit pilot bagi ngam dengan size piston supaya block throttle tu power. Ayah baru lah. Tayar itu. Ah. Macam mana? Why? Standard RZ. Nak buat why? Kena tengok barang apa yang nak masuk. Kalau kau main sebut orang tak adil lah. Kita sebut barang betul harga kan sekali senang. Boleh. Kalau macam Y ni kita buat masuk blok dengan dua. Injector lepas tu pump tu pakai sebo yang kuat sikit. Yang Cardinal, brand Cardinal. Dia ada macam untuk sembo minyak lebih kuat kan. Lepas tu cam kita pakai cam custom. ECU pakai M5 rumah. Kalau nak jimat sikit, harga lebih kurang lah. Satu lagi apa tu? Yang Apitek. Oh, Apitek. Yang boleh rumble time kuda. Ha, pakai pakai yang tu. Boleh setting pakai handset. Kalau macam nak setakat 18RZ masuk blok 62, head tak tukar. Jimat lah sikit. Nak tukar head macam super head tu, 65 ke atas. Kalau orang tak tahu, dia tukar. Apabila kita pakai blok 62, super head, pakai head super head, top speed jadi lemau. Masuk dia 5 kan? Dia 5 kan? Why? Masuk dia 5, mendak. Dia tak pergi lah. Kalau pakai head standard, why? Standard Y boleh support sampai blok 62. 62 kata boleh tukar head. 63 kata. Tak payah jet road. Jadi kalau macam setakat 18RZ senang why? Sebab dia injection. Model apa dah agak buat 2000 atau macam ni. Nanti mesej balik. Tak pun suruh dia mesej eh. Abang senaraikan harga barang semua sekali siap pasang apa semua kan? Berapa? Nak 18RZ highway kan. Nanti boleh lock throttle lah. Nanti saya detail kan. Sebab kan takut cakap-cakap takut terlupa satu barang dua barang. Sekarang ni abang fokus contoh macam customer nak cepat, abang hantar rakan niaga. Okay guys, sahabat kita nak balik dah ke Temeloh, Pahang. Jadi King City akan set up cun-cun untuk setting highway untuk spek motor LC V1. Jika sahabat-sahabat nak hantar motor, kena booking dulu WhatsApp King City 018-90-17832.
Okay, nanti kita deal sampai jadi.